pakai helm saya? Apa salahnya saya suami awak tu? Apa salahnya kalau saya pegang badan dalam awak? Awak macam tak pernah pegang badan dalam saya? Milk tea. Nah, saya faham awak bukan nak tidur sekaki dengan saya kan? Tak pernah macam tu saya tidur luar. Eh, awak tak nak cakap pasal eh? Bapak ini mak ni tahu habis kena sekolah sampai pagi tau tak? Duduk sini. Betul awak dulu? Bawah. Bawah? Eh, berdosa tau. Bodoh berdosa. Saya berdosa sebab tak bagi awak tidur tepi saya. Dan awak berdosa sebab saya tak reda awak tidur luar. Tak perlu nak risau. Saya ingatlah jadi kita macam mana. Saya takkan sentuh awak kalau awak tak ready. Dan saya nak hubungan kita ni memang ikhlas kepada awak. Saya sayang awak sangat-sangat. Saya nak rumah tangga kita ni berkekalan sampai jadi bila. Dah.